Yeah.
iya iya. Selain lu bawa berapa kira bawa itu tekan. Sampai struggle dengan Mary. Boleh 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 boleh. Relax relax. Susu susu relax. Baiklah. Main senang je. Yalah. P 3 shot lebih eh. Yes lah. Boleh boleh. Mari lah. Buat saja dulu. Buat saja dulu. Yes ah. Boleh pi boleh. Layan je layan. Boleh boleh ambil 2 poin ni. Yes ah. Setting jaga ni. Tapi mesti tekan. Straight, straight, straight. Straight, straight. Kacau di diam dia eh. Jangan senang sangat baju susu dia tu. Alah. Straight, straight, straight. Straight je, straight. Straight je, straight. The back cross, straight je.
sampai dia. Boleh susun, susun, susun. Boleh. Cek, Sophie, cek.我不用声给我，我说我听到你声音了。两个左手
depan sink lah.这里有点顺风啊，哇哟，要丢掉你是 spring 的时间啊，spring 的时间，是，他不是辛苦，不是打出辛苦，是就是很辛苦。站住！
hot yang di bawah kan kan saya nak awal bantu tu ha. Thank you.
Tak ni siaplah. Yeah.